Hi guys, hari ni kita akan buat challenge makan burger. Burger birat. Burger chicken. Dengan 3 kali bite. So, oh my god. So baca bismillah dulu. Ah, baca bismillah dulu. Laki baca bismillah. Eh, perempuan tak nak. Oh, bawa. Nak change apa? Ada air tak? Aku takut. Mana tahu ikut sunnah. Betul. Aku suka kan.
Jom teruskan. Tak tahu.
beli kat mulut habis. Kau pun sama, kau pun sama. So, macam-macam bunyi tu lah. Nak tidur. Aku tak pernah makan mac cheese sampai night meal tak. Aku tak pernah makan mac cheese sampai night meal tak. Ini so dia mengisi. Tak tahu apa tak mandi kan. Bila mengikut. Jangan sebut. Sudah tak capek lah. Okay, the winner is... Mana aja? Hah? Dah? Alhamdulillah. Ya, kenyang sekali. Dah, makan besok thank you for watching. And then subscribe and like this video. Yes. Live lah. Hey. Oh. Thumbs up or thumbs down? Ah, down. Down. Marah. Shut up. Okay. Simpan lah. Habis lagi kita buat lagi. Ini rekod ni. Lagi.